Kementerian Kesihatan melaporkan 14,345 kes baru hari ini menjadikan jumlah keseluruhan 2,112,175 kes. Selangor merekodkan 1,365 kes manakala Kuala Lumpur 307 kes. Sarawak terus merekodkan kes tertinggi dengan 3,611 kes. Pecahan setiap negeri. Selangor 1,365. Sabah 1,255. Sarawak 3,611. Wilayah Persekutuan 307. Johor 1,598. Kedah 967. Pulau Pinang 1,170. Kelantan 1,050. Negeri Sembilan 125. Perak 1,090. Pahang 779. Melaka 162. Terengganu 804. Wilayah Persekutuan Labuan 0. Wilayah Persekutuan Putrajaya 11. Perlis 51.